Karang Island Alley. Sword lagi. Wong agak island jadi satu ni. Tiada masagi ni betul tak? Sejak cawat cinta lagi re. Kau yang bawa magi magi sih dah. Form stay lagi. Tu kau kau belak puni sih je. Jadi lagi sonda karang lagi re. Ada urus eh. Si army tu ramai hai hana. Emai rumne, fonsemamne. Fonsemamu rakenu. Emai. Emai kita tu. Xiaomi rumne. Si tawar si car si, view yang si. Ada re view si dia. Emar lagi. Si matak tak view, fasa fasa bayi yang si. Si lock lagi bapa. Jadi lagi si lay bayi amba. Wetki, kungau set pasi ma mana solo ni pai. Siapa yang sohang tu ni? Luka tu ni. Kare si. Ida pai. Siapa kasih? Sohang eh. CCTV ke lagi ko? Tahu tu ni, tengah ni ko. Kia. Kia. Surveillance under CCTV surveillance. Nih kau insang ini. Wah, apa? Pasar eh. Pok tak pasar bahaya di sini.
bay tới cái u bộ đó. Leaving off the board, I think. I got coffee. Coffee time, isn't it? You know, I'm late, guy. I'm late. Natural Met Island. Natural Met Island. The Natural Met Island. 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 Natural Met Naturally grown cactus. How about the Rang Island in the post later? Me, Kundari, Kunyame, Kunyame, Miyam Tai, Karangi, ambulance service later. Sila. On board sang eh jik sword ah jik chana bagi sendi sword na tresi leg sword karang ki thanga chala ni thanga dagi yum kong si Morir, por la mañana. Fale. Carangi, sorry, ore. Poco de ore. Mai da que ir va. Parking lot, you all right? Scooby
ยังหอมแน่ชุดจมไม่จมเลยกู กำลังได้ไฮเดรย์มาไหมเพลงนี้ใช่ไม่ยอมเลยกูยังหังกามก็เสียแล้วมาทำเพลงหรือเปล่าหังกามมาปุ่มเดอร์ปัตตาลากับปีบิดอ่ะมาบีมาจ้ะ